Jika anda berada di Pekan Tambun, sudah tentu Limau Tambun akan berlega di pemikiran anda. Sememangnya Tambun amat sinonim dengan limau ini. Tetapi jika anda berasa lapar pula, apakah restoran makanan pilihan anda di Pekan Kecil ini? Sudah tentu anda akan teringatkan Restoran Bintara. Restoran Bintara yang terletak di kawasan pengindustrian kecil Sunway City dan beroperasi di bawah Hotel Sun City merupakan sebuah restoran yang terawal wujud di kawasan pengindustrian serta pusat perniagaan ini. Menu yang disediakan oleh pihak pengurusan adalah mengikut masa perniagaan. Jika pagi, menu sarapan adalah berkonsep